أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تبكر من الفرقان الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين بجاه خاتم المرسلين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل واهدنا صراطك المستقيم والحمد لله رب العالمين. Baik, tuan-tuan dan puan-puan sahabat-sahabat kita yang dirahmati Allah sekalian, apa khabar? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إِذَا مَا يُنذَرُونَ وَلَئِن مَسَّتْهُمْ نَفْحَةٌ مِّنْ عَذَابِ رَبِّكَ لا يقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين ونضع ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء الفرقان وضياء وذكرى
وذكرًا للمتقين. سكرين. الفرقان وضياءً وذكرًا للمتقين. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua sahabat-sahabat kita yang memberi salam. Baik, tuan-tuan dan puan, siapa yang first time yang baru mengenali saya, saya Ustaz Hazim, Ustaz Soban anda, solusi pandai ngaji. Jangan lupa tuan-tuan dan puan, kita tekan dekat pin bawah, join kita punya, join grup Telegram kita. Jangan lupa stay sehingga akhir, ada hadiah menanti untuk anak dan cucu anda. Baik. Okey, baik tuan-tuan dan puan, ayat 52. إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أنتم لها عاكفون. ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Okay. Baik, yang tadi ni sebab urut sa, tamathilu. Okay. Biasanya kan tamasil. Tamathilu hujung lidah perlu dikeluarkan. Seterusnya, قَالُوا وَجَدْنَا آبَاءَنَا لَهَا عَابِدِينَ. لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. Seterusnya, قَالُوا
أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. Terumpuan, qalu, mereka berkata, apakah kamu datang kepada kami dengan benar atau kamu daripada orang yang bermain-main? Okay. Terumpuan, Allah ciptakan kita illa liya'budun, untuk kita beribadah kepada Allah. Jin dan manusia untuk beribadah. Okay. Tidak aku jadikan, tidak aku ciptakan jin dan manusia. Bukan untuk kita main-main, terumpuan. So, tidak ada istilah untuk main-main kat dunia ni. Jadi, kita terompon apa saja kita buat, kan? Kita makan ni tujuan ni ibadah. Kita baca Quran tujuan ni ibadah, memang ibadahlah, kan? Kita belikan anak mainan ibadah, belikan cucu mainan ibadah, terompon. Semua berfokuskan apa-apa saja ibadah, eh? Baik, seterusnya. Jangan lupa like page kita, eh. Dan subscribe YouTube kita, tekan kat pin bawah, eh. Baik, seterusnya. Sambung. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن. دنگوم نن نن ada sabdu berhenti dengung. وَأَنَا عَلَى ذَلِكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ. Baik. Okay. وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْحَابَكُمْ نامكم لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. الحمد لله. Tuan-tuan dan puan-puan, okey. Okey, sahabat-sahabat kita sekejap. Ada ni. Sekejap ya. Hazim Irsyad, siapa yang meninggal tu, eh? Anak saudara saya meninggal pukul 12 malam tadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum. Tuan-tuan dan puan, kita doakan kepada sahabat-sahabat kita tadi, Hazim Irsyad, anak saudara dia meninggal dunia. Okey. Salam takziah. Okey. Allahumma salli ala Muhammad. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, satu ujian bila kita kehilangan orang yang tersayang ataupun kehilangan ahli keluarga kita, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah berikan yang terbaik. Okay. Selamat datang ibu dan ayah saya, mak uda, pak uda saya, ayah mertua, mak mertua saya. Okay. Mak uda saya itu tak sihat. Alhamdulillah, apa khabar? Julah junit ni, mak saudara saya dah sihat belum? Okay. Dan sahabat kita yang sakit, mudah-mudahan semua sihat. Eh. Seterusnya, tuan-tuan dan puan, okay, ini buku yang terakhir, kita buat dua muka surat. Okay, 327. Okay, jangan lupa subscribe YouTube kita, tekan dekat pin bawah, eh, tekan YouTube dan join grup Telegram kita dekat pin bawah. Baik. Yang nak ni sah. 327. Okay, faja'alahum juzalan. Kita panggil anak saya sekejap. Sekolah dengan dia sekali. Faja'alahum. Ni ambil. Ambil. Letak balik tadi. Okay.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. Okay, yang baru sampai ataupun yang first time bersama dengan saya Ustaz Hazim, Ustaz Sopan anda, muka surat 327. Okay. قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Okay, sekali lagi. هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. Baik, seterusnya. Terima kasih sahabat-sahabat kita yang menyambut sahabat-sahabat kita yang baru sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Yang baru sampai, Musab 327. Yang kalau first time bersama dengan saya, Ustaz Hazim, jangan lupa subscribe kita punya YouTube dekat pin bawah.
join group Telegram kita. Lepas tu jangan lupa like page kita, eh. Okay. Baik, tuan-tuan, terima kasih yang mendoakan kepada mak uda saya. Dan juga semua tuan-tuan, mudah-mudahan semua sembuh dari penyakit. La haula wala quwata illa billah. Seterusnya ayat 65. Bismillah. ثُمَّ نُكِسُوا عَلَى رُؤُوسِهِمْ عَلَى رُؤُوسِهِمْ لَقَدْ عَلِمْتَ مَا saya terpanjang sikit ha ma tu ma dua harakat je sekejap eh ala ala ruusihim laqad alimta ma hauna laqad لَقَدْ عَلِمْتَ مَا هَؤُلَاءِ يَنْطِقُونَ الحمد لله. Seterusnya qala. Okay. Okay, tuan-tuan rompan, tunggu. Di akhir QR2R ini ada hadiah untuk anak dan cucu anda. Okey, baik. Okey, bismillah. Okey, tunggu eh dekat akhir nanti. Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay. ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من أفلا تعقلون قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على tuan-tuan, masya-Allah. Tengok ayat ni tuan-tuan. Qulna ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Inilah tuan-tuan, Allah perintahkan kepada api, wahai api, sejuklah kamu. Sejuklah kamu. Selamatkanlah Nabi Ibrahim. Ketika Nabi Ibrahim dicampakkan ke dalam api tuan-tuan. Maka Allah berfirman kepada api, wahai api, qulna ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, kau jadilah. Jadilah kamu dengan sejuk. Rukuni barda. Barda. Jadilah kamu sejuk. Wa salaman. Dan selamatkanlah kematian itu
ke atas siapa tuan-tuan? Ala Ibrahim. Masya Allah tuan-tuan. Itu semua tugas Allah tuan-tuan. Tidak. Memang kalau pandangan manusia tuan-tuan, mustahil. Kita kalau campak dalam api, confirm hangus tuan-tuan. Confirm mati. Tetapi tuan-tuan, la hawla wa la quwata illa billah. Kita tak ada upaya, tak ada kekuatan. Melainkan dengan pertolongan Allah. Nabi Ibrahim dicampak dalam api, tiba-tiba tuan-tuan sujud. Kita cuba test tuan-tuan. Okay? Ha, boleh buat doa, ya betul. Cuba test tuan-tuan. Ha, kalau kena api sikit tuan-tuan, panas tuan-tuan, terbakar. Tetapi tuan-tuan, itulah kelebihan. Okay, Allah berikan kepada Nabi Ibrahim. Jadi tuan-tuan, sebab tu ada yang jadikan doa tuan-tuan, qulna ya narquni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Ketika anak kena api ataupun kita tuan-tuan tangan meracu dan sebagainya, macam qulna ya narquni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Tuan-tuan, mustahil tuan-tuan, tetapi Allah boleh buat benda tu. Kan? Kalau ikut pandangan manusia terbakar. Okey. Allahumma salli ala Muhammad. Okey. Baik tuan-tuan, jom seterusnya. Baik. Okey. Yang baru sampai, assalamualaikum. Yang first time bersama saya Ustaz Hazim, okey. Melompat sakan ustaz. Siapa ni? Fauzia melompat sakan ustaz . Bila kita baca, bila kita berpuasa. Okey. Baik. Ada macam-macam tip. Okey. Okey, baik tuan-tuan. Ini maknanya kita ingat Nabi Ibrahim lah. Tuan-tuan ni, Allah yang berkuasa untuk menyejukkan api. Kita tak kuasa tuan-tuan. Mana boleh sejukkan api? Allah yang boleh buat. Okey? Okey, seterusnya sahabat-sahabat. Jangan lupa masuk dalam grup Telegram kita, subscribe YouTube kita. Dan jangan lupa tuan-tuan, stay sampai hujung. Kita ada hadiah untuk anak dan cucu anda. Lepas tu kalau tak ada anak dan cucu tuan-tuan, dah timbun ni kata semuanya. Anak dah besar, cucu tak ada lagi. Okey, cucu jiran ke, cucu saudara ke, kan, anak saudara ke, anak jiran ke, semua tu boleh tuan-tuan. Baik, seterusnya. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akh sarin. Sekali lagi tuan-tuan. Bismillah. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Baik. Seterusnya. Okay, dua ayat lagi. Wa najjaynahu wa lutan ilal ardillati barakna fiha. Allati barakna فيها للعالمين. Okay. Baik, seterusnya. Ayat terakhir. وَوَهَبْنَا لَهُ إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جاهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل
أطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. الحمد لله.